Okay, haben wir die Karte auch so? Sekarang ada 46. Berapa orang lagi? Okay, skrin boleh nampak ya? Okay, bismillahirrahmanirrahim. Yang mana tak masuk lagi tu. Okay, sebelah slide. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Kita mula dengan cakap biasa lah, cakap Al-Fatihah ya. Okay, ada orang ke tak ada orang ni senyap je ni? Ada. Ada buat. Okay. Jangan bagi saya cakap susah, kan? Okay. Okay, sectional anatomy. DBP 30502. This is my first class. Saya difahamkan Encik Arif tak, dah ada briefing ke belum, ya? Dia ada briefing ke belum pasal pasal subjek? Ada lagi, ya? Ada briefing ke belum pasal subjek ke, tajuk-tajuk ke, test ke, final exam ke, ada tak? Encik Arif ada kata subjek ni tak ada final, lepas tu ada dua oral test, lepas tu ada viewing test dengan assignment. Okay. Assignment, oh. Okay. Assignment ni dah bagi dah? Belum. Okay. Sure, minta dia lah. Dia dah separuh sem dah ni, minta dengan dia. Sebab assignment dia. Okay.
Tajuk under Encik Arif dah settle kan, cranium and facial, lepas tu brain, lepas tu neck and spine, lepas tu thorax. Okay, tu under Encik Arif. Under saya, topiknya adalah abdomen pelvis hari ni. Abdomen pelvis ada dua part eh. Abdomen pelvis, satu CT MRI. Nanti saya akan bagi dalam bentuk list jadual pengajaran tu eh. Saya tengah edit sebab Encik Arif tak bagi saya buah itu. Alamak, report pula. Okay, okay. Abdomen pelvis ada dua. Satu untuk hari ni untuk CT MRI. Kita ada lagi satu session untuk abdomen pelvis. Minggu ni lah, hari Khamis kan. Okay, abdomen pelvis yang kedua. Lepas tu minggu seterusnya ada dia sepatutnya 3 jam seminggu. Encik Arif buat kelas every Thursday saja ya? Ya. Ya. Sebab dia sepatutnya 3 jam seminggu. Maksudnya kalau kelas pukul 9 sampai pukul 12 lah, sebab yang the next session tu ialah dia mesti ada 3 jam satu hari. Okay. Sorry, satu minggu. Okay, jadi untuk hari ni minggu depan akan ada 3 jam session, satu abdomen pelvis untuk ultrasound, dan juga lepas tu kita akan buat tutorial. Another week dia akan you all akan ada sectionnya anatomy upper limb and lower limb. Upper limb and lower limb pun ada dua session eh, dua kali. Lepas tu musculoskeletal system. Okay. Lepas tu ada ultrasound KUB and hepatobiliary. Okay. Lepas tu ada tutorial. Saya ada dua tutorial. Satu yang first tu. Itu punya ada separate tutorial. Lepas tu akan ada bukan viewing test dengan oral test. Untuk saya, viewing test dengan oral test. Ada dua lah. Lepas tu assignment under Encik Arif. Eh? Lepas tu final exam tak ada. Okay, tak apa. Nanti saya settlekan jadual pengajaran dia punya list-list tu. Ikut curriculum yang you all yang baru ni, nanti saya akan bagi kat grup. Okay? Okay. Minta maaf lah hari ni kelang kabut sebab sebenarnya hari Khamis lagi kelas sebab Cik Arif saya ingatkan kelas saya start lepas cuti ni Sam. Jadi saya pun tak ready lagi lah, tapi slide semua dah ready, cuma jadual pengajaran. Okay. Kita start eh. So untuk hari ni section anatomy saya dah suruh you all buat apa? So, saya suruh you buat apa-apa pun ni? Sementara nak tunggu kelas pun ni. Revision untuk anatomi eh, sebab sebab kalau you all tak tahu basic anatomi, susahlah nanti you nak buat ni. Eh. Sekejap. Okay. So abdomen and pelvis, basically anatomy dia akan merangkumi ke semua sistem lah dalam ni eh. Because you akan ada, nampak tak saya punya point, okay. Okay, nampak eh. Okay, basically you akan ada, okay sekejap eh. Okay, hepatobiliary, GIT system.
dan juga urinary system. Okay. Tiga sistem yang paling utama dalam abdomen. Lepas tu selain daripada urinary, you juga kena tahu the vascular system. Vascular system dekat dalam abdomen. Okay. Lepas tu reproductive system untuk male dan juga untuk female. Yang tu more tu bahagian pelvis nanti. Okay. So untuk sectional anatomy ni bukan sahaja kita bukan sahaja ni apa label tu, okay, tu basic lah, okay, tapi dia lebih kepada macam mana you nak kenal the anatomy di dalam cross sectional image ataupun sectional image. Okay, so kalau kita dapat the body, okay, kita cut through in the, yang ni kita guna apa, MSP kan, mid sagittal plane, so you akan dapatlah cross sectional of the organs kat dalam ni. Okay, so this is the basic lah. So untuk sectional anatomy, you kena tahu contohnya you cross yang ni guna MSP, okay, cut through the mid sagittal plane. Jadi you kena tahu bahagian mana ataupun apa you punya structure yang berada di anterior dan posterior, superior and inferior, apa perkaitan antara semua organ-organ dalam ni. Barulah you boleh senang faham ataupun senang nak ingat untuk sectional anatomy. Okay, so basically untuk yang sectional anatomy macam ni, you akan dapat daripada superior, okay, you akan ada liver, you akan ada stomach, okay. So bila dia cross section, you akan nampak dia punya organ tu berbeza lah daripada yang you tengok dalam X-ray ataupun you tengok dalam apa lagi, X-ray lah biasanya you tengok yang 2D kan. So sekarang ini dalam 3D. Okay, so kita tahu dah kita ada liver, bawah kita ada stomach, bawah stomach kita akan ada colon, so colon akan nampak bulat-bulat because kita cut, okay, cross section, okay. So cross section ni can be any plane, sagittal, axial dan juga coronal, okay. And then dekat kawasan tengah ni, kita tahu dia adalah colon because kita tahu dia punya location dia. Location ni, kawasan ni adalah colon. Okay. So dan juga dia punya bentuk dia bulat-bulat-bulat macam tu sebab kita potong tengah-tengah. Okay, because dia satu cip manjang, kita potong tengah. So kita akan dapatlah nampak bulat macam ni. Okay. And then dia merangkumi ke the most of the area dekat dalam abdomen. Okay. And then lebih ke inferior, you akan nampak bladder. Okay, bladder dan belakang bladder you akan nampak structure yang macam ni. Dia punya ada dinding dan ada hollow kat dalam, dan ada kalau dalam X-ray you akan nampak dia ada gas kat dalam. So yang ni ialah rectum lah. Okay, and then from the spine you akan nampak dia punya intervertebral disc, you akan nampak body, and then dia punya panjang tu daripada atas sampai ke bawah sampai coccyx. Okay. So yang kat sini ialah bahagian pelvis. So basically untuk pelvis male and female, dia ada sedikit perbezaan je lah. Okay. And then setiap kali kita tengok image tu, kita mesti MRI, you ada E1 ke, T2 ke, flare ke, flash ke, stir ke. Okay, dia ada beberapa sequence. Okay, and then perkaitan dia antara organ-organ yang berdekatan dia. Okay, contohnya dekat dalam male pelvis, you akan nampak ada bladder. Posterior to the bladder, you nampak ada rectum. Posterior to the rectum, you akan nampak the spine. Okay, anterior to the bladder, you akan nampak satu bone iaitu pubic bone. Okay, yang ni the most anterior lah. So akan ada nanti you akan nampak cross section in axial image ataupun in transverse image yang cross dekat sini pelvis, yang cross dekat bahagian abdomen, yang cross dekat bahagian stomach, yang cross dekat bahagian
liver, setiap level tu akan ada sectional anatomy. So kalau you boleh cam ataupun you boleh recognize apa organ di setiap level, then senang untuk you belajar sectional anatomy lah. Okay, berbeza sedikit dengan female. So female tadi kalau kita tengok daripada anterior kan, you ada pubic bone, okay, pubic bone, posterior to pubic bone you akan nampak ada uterus, kan? The bladder, okay, bladder. Belakang bladder you akan nampak uterus, belakang uterus you akan nampak rectum, belakang rectum you akan nampak ada sacrum coccyx. Okay, so perkaitan ni sangat penting bila you buat the sectional anatomy. Okay, and then saya tunjukkan juga contoh di sini sagittal plane, di mana you akan nampak ada satu vessel di sini kan, di atas, turun, bawah, and then you akan nampak cabang-cabang vessel ni. Sebab tu saya kata selain daripada abdomen, vascular system juga penting dalam sectional anatomy. Okay, so you akan nampak lah dia punya cabang ni dia pergi mana. Okay, yang cabang ni dia pergi mana sampai ke bawah. Okay, and then dia punya structure-structure lain juga dekat sini. Okay, siapa tahu ni apa? Ni yang saya bulatkan ni. Yang saya tandakan dengan laser pointer merah ni, siapa tahu ni apa? Anybody? Siapa tahu pemeriksaan ni pemeriksaan apa? Ni, yang saya tunjuk ni warna ni. What is this examination? Oh tadi Ira jawab hak kan, saya tak apa nampak dia punya apa tu? Check kalau dekat sini. Okay. Okay, betul ni hak. Okay, pemeriksaan ni pemeriksaan apa? What is this examination? Pemeriksaan apa ni? CT, MRI, nuclear medicine? Okay, kenapa you pada CT? Sebab bone dia tegak. Kenapa kau CT? Sebab bone dia? Bone high density. CT? Bone nampak density, okay. Another one ialah you nampak ada contrast. Tapi contrast MRI pun ada contrast juga. Okay, so yang pertama sekali kita tengok bone lah. Right. Okay. Yang ini image yang bagi atas ni adalah vascularity of the abdomen. So you kena tahu daripada atas, okay, the first start tu yang daripada descending aorta, dia akan turun sampai dekat, dia akan masuk through the apa? Diaphragm kan? Okay. Sebaik saja you keluar daripada diaphragm, you akan nampak ada cabang vessel. Yang ini ialah phrenic artery. Okay. The very first branch yang keluar di abdomen, dalam bahagian abdomen adalah phrenic artery. Siapa tahu apa dia phrenic artery? Ataupun phrenic artery tu supply ke mana? Phrenic artery. Anybody? Phrenic artery tu artery apa ataupun dia supply ke mana? Ha, pula kaji ke dok? Renal artery ni tak ada bawah. Ini yang first cabang ni. Costal phrenic angle. Okay, dekat-dekat lah tu. Tapi dia bukan costal phrenic angle saja. Diaphragm, yes. Nama pun dekat-dekat kan, phrenic, diaphragm kan. Okay, so phrenic artery adalah artery yang supply kepada diaphragm. Kalau tak diaphragm tu tak dapat supply darah lah, macam mana dia nak bergerak kan. Okay, so the first cabang yang keluar just below the diaphragm is phrenic artery. Sebab tu dia menghala ke atas. Okay, so dia akan supply kepada both turun sikit bawah, you akan dapat cabang, ciliate
tiga cabang di Siliak Terang. Ya, Siliak Terang ada left gastric artery, dia akan ada pulmon hepatic artery dan juga splenic artery. Splenic artery, ya. So, dia akan supply ke bagian ni. Okay. So, biasanya kalau kita tanya, the first cabang yang keluar daripada aorta adalah celiac axis. Okay, biasanya kita sebut sebagai celiac axis. Splenic artery ni dia tak dikira sebagai branch yang besar lah sebab dia kecil je. Okay. So, kalau tanya, first cabang yang keluar di abdominal aorta adalah celiac trunk. Okay, celiac trunk. Tapi sebenarnya you ada satu lagi dipanggil splenic artery. Eh? So kita consider first cabang adalah celiac axis. Okay, celiac trunk. So di bawah celiac trunk you akan jumpa SMA. Okay, SMA, supranasal artery. Ada juga satu lagi artery yang kecil iaitu suprarenal. Suprarenal ni yang supply kepada adrenal gland. Okay, tapi yang ni kecil je. Yang ni kita tak kita skip lah. Yeah, yang besar je kita kira. So first is celiac trunk, yang kedua ialah SMA. Di bawah SMA kita akan nampak ada renal artery. Okay, renal artery right and left. Lepas tu di bawah renal artery kita akan nampak ada inferior mesenteric artery. Okay. So, you kena tahulah empat cabang yang paling besar ni. Dan juga you sebenarnya ada juga coronary artery. Coronary artery yang keluar daripada main aorta yang akan pergi ke bawah. Okay. Right. So, coronary artery walaupun dia berada di bawah, di dalam pelvis, dia bukan disupply oleh internal iliac artery ataupun external iliac artery, ya, daripada atas ni, gonadal. Okay. So, lepas IMA, aorta akan bercabang jadi dua iaitu right and left common iliac artery. Okay. Daripada left common iliac, daripada common iliac artery, dia akan cabang jadi dua lagi. Dia akan jadi internal iliac artery dan juga external iliac artery. Okay, so yang ini semua you mesti at your fingertips. Okay, mesti tahu apa dia punya vessel ni. Sebab bila you tengok CT, especially CT, you akan nampak the blood vessel. Okay, so far ada soalan? Boleh? Ya, boleh. Alright. Sekarang WebMed dah ada, dia panggil apa? Apa dia panggil tu? Expression. Apa dia panggil? Apa dia panggil? Emoticon. Alright, ni contoh lah. Ni contoh lah. Kalau siapa pernah tengok cerita Titanic. Okay. Iota. Mana Hanisa? Bukan Iota lah. Ini bukan Iota lah, Iota. Okay, ini Iota. Sebelah aorta, aorta dalam body dia berada di sebelah kiri. Okay. Dia punya pasangan dia, IVC berada di sebelah kanan. Okay, that is also your orientation. Macam mana you nak tahu tu aorta ke artery. Okay, yang ni basic dulu kita buat ni. Okay, so ada aorta, ada IVC dan juga ada yang left side ni, apa dia? Dia akan pergi ke left renal artery. Right renal artery berada di belakang belakang IVC, ya. Dia punya ni. Ni right renal artery, yang ni left renal artery. Okay. Dan disebabkan IVC berada di sebelah kanan aorta, okay. Branch ataupun tangan dia ni, tangan dia apa panggil? Left renal vein, okay. Left renal vein ni dia berada di anterior of the aorta. Okay, so sebab tu saya letak benda ni so senang you ingat. Okay, so bila you ada satu aorta, okay, bila you ada satu aorta and then sebelah ni IVC, aorta sebelah kiri betul kan? Sebelah kiri saya, kiri, aorta sebelah kanan. Okay, nampak ke?
Okay. Cabang yang keluar daripada ni IBC, okay. Cabang yang keluar daripada IBC dilalu di hadapan. Okay, dilalu di hadapan IBC, yang ni ialah left renal vein, kan? Left renal vein. Dia branch dia melalui anterior to the aorta. Okay, ni basic ni kena ingat nanti. Nanti bila you nampak satu aorta, you nampak ada vessel dekat hadapan dia. So, apa dia tu? So, dia adalah left renal vein. Okay. Tetapi, bila you tengok aorta, bila you potong cross aorta secara longitudinal, macam ni, you akan nampak aorta. Dan cabang di hadapan aorta tu, dia nampak aorta, dia ada satu cabang yang turun daripada aorta, iaitu, jadi apa dia ni? Cabang kedua daripada aorta. Ni apa dia? Apa branch ni? SMA. Okay. SMA dia melalui depan dia daripada aorta, dia branch ke depan macam tu, dan dia come across ataupun dia pergi ke anterior of the left renal vein. Okay. The first branch yang keluar ke anterior, tapi dia keluar anterior, dia bukan duduk belakang left renal vein, dia duduk depan left renal vein. Kalau dia duduk belakang, dia macam terkepit lah kan? So, dia duduk depan. Depan left renal vein. Okay. Jadi, bila you cross, you letak, you cut dekat aorta ni, menegak macam ni, you akan nampak aorta panjang. Depan aorta, you akan nampak bulat. Okay. Depan yang bulat tu, you akan nampak ada satu vessel yang turun. So, dia lah SMA. Okay. Di belakang, ni IVC. Ni adalah right renal artery. Okay, right renal artery. Right renal artery, dia lalu di belakang IVC. Okay. Sebab itulah ada setengah-setengah condition di mana berlaku compression ataupun macam right renal artery ni dia macam jadi repair because of the IVC ni dia macam tekan, okay, in rare case lah, okay. And then you ada nampak dia punya right renal vein sebelah sini, okay. Because of IVC ni berada di sebelah kanan, okay, you akan nampak beza kan antara right renal vein dengan left renal vein dengan right renal vein. Okay, dia satu panjang satu pendek kan, because of dia berada di sebelah kanan daripada di sebelah kiri. Jadi dia nak capai ataupun dia nak sampai ke kidney tu, dia memerlukan vessel yang panjang. Kalau sini pendek. Okay. Kalau aorta, dia lebih kurang sama panjang, sebelah-sebelah. Okay? So, kalau tanya, apa tu? Which antara right renal vein dengan left renal vein, yang mana yang panjang, mana yang pendek? Okay, so you kena tahulah kenapa dia panjang, kenapa dia pendek. Alright. Okay, yang ni yang saya masukkan tadi. Bila you cross at the L1 level, okay, L1 level, contohnya ni aorta, okay. Kat sini ialah diaphragm, okay. Bila you keluar daripada diaphragm, you akan nampak celiac, okay. So, kita tengok yang sagittal along, akan nampak, apa ni? SMA tadi kan? Okay, ni body of aorta. Okay, depan body of aorta, you akan nampak left renal vein. Okay, dan you akan nampak SMA turun di hadapan left renal vein. Okay, turun ke bawah. And then dekat bawah lagi, baru you akan nampak IMA, inferior mesenteric artery. Okay, dan di at this level, L1, L2 ni, you or left. Yang ini ialah, kalau sebelah sini right, ialah right renal artery. Cuma kita tak nampak lah dia punya cabang keluar tu. Okay. And then di depan SMA, okay, depan SMA, you akan nampak organ iaitu pancreas. Okay.
dan pancreas. Di belakang pancreas you akan ada superior mesenteric vein. Okay, okay. Akan ada tempat di mana kita akan nampak SMA dan SMV dia bersekali. Okay, hari tu dah belajar ultrasound kan? Bila kita nampak pancreas, kita akan nampak SMV and the portal, portal confluence tu kan? Ha, this area lah. Okay. Alright, so dekat each cabang-cabang ni, you mesti tahu dia punya level. Baru kita tahu ni kat mana, ni kat mana. Okay, so biasanya aorta, biasanya the first ciliate trunk, dia akan berada pada T12 level. Okay, SMA, SMA L1 level, renal branches, artery ataupun vein, biasanya dekat L1, L2. And IMA ialah biasanya dekat level L3. Okay, so yang ni pun kena ingatlah. Sebab tu barulah kita tahu kalau kita tengok, kalau kita nampak ciliate trunk, kita nampak spine kat belakang dia. So spine tu level berapa? Okay, so kalau dalam session anatomy, saya suruh you label, contohnya yang ni label. Okay, you akan nampak the organs. Okay, you kena tahu the organs tu dekat mana kalau you nak label, apa dia organs tu, dan dia akan correlate dengan vertebral level. Okay, kalau peringkat degree, kalau you just label aorta or body of aorta, tak ada markah. Okay, level of, sorry, vertebra. Okay, because vertebra pun dia ada berapa banyak jenisnya. Thoracic ke, lumbar ke. Okay, kalau diploma ada vertebra, kalau dia tak tahu level mana-mana. Tapi degree jawab vertebra saja tak ada markah, you mesti at least tahu thoracic ke, lumbar ke, and which level, at which level. Sebab yang ni dah tahu dah. Okay, kalau you nampak ciliate axis kat mana, kalau you nampak branch of kidney kat mana. Okay, so yang ini ialah sagittal view, yang ini ialah cross-sectional ataupun axial view. So sama juga daripada depan, anterior. Kalau you nampak CT scan, anteriorly the first tu you akan nampak ada colon. Okay, so at this level L1, you akan nampak the pancreas, and then you akan nampak portal confluence and the IMV. Okay, IMV, inferior mesenteric vein, and this vessel dia akan pergi ke splenic vein. Okay, and then you nampak aorta. Okay, si aorta dia berada di sebelah kiri, IVC berada di, sebelah kanan. Sebelah kanan saya means sebelah kiri patient, betul lah. Aorta berada di sebelah kiri patient, IVC berada di sebelah kanan patient. Okay. And then the branch of renal, dia berada di kiri kanan lah, left renal artery, and right renal artery dia go behind IVC. Ingat tadi ya, kita tengok lah tadi ya, go behind IVC, dan dia akan ada nampak kidney dekat sini, ni kidney dekat sini. Okay, IVC pula, IVC biasanya bentuk dia lebih leper, dia tak bulat macam aorta, dia lebih leper. Kenapa IVC lebih leper? Kenapa IVC dia biasanya dia bentuk dia tak bulat macam aorta? Kalau you nampak dalam CT scan memang nampak ketara. Kenapa? Dia lagi rendah daripada aorta. Sorry, tak dengar sangat. Dia lagi rendah daripada aorta. Tulis Ira, suara you macam sekat-sekat. Rai. Pressure lagi rendah. Kenapa, apa yang masuk pressure? Apa pressure apa? Tak apa. Apa pressure? Wall dia nipis. Yeah, wall dia nipis. Wall dia tak. Kenapa wall dia nipis? Okay, sekejap. Saya tengok jawapan Ira. Dia kata pressure lagi rendah. Okay, betul, pressure lagi rendah. So apa kaitan pressure lagi rendah dengan IVC dia leper? Okay, jawapan dia ialah wall dia nipis. Bukan wall dia nipis, kan?
War dia nipis. Kenapa war dia nipis? Sebab pressure dalam blood flow dia, tak kuat. Bila tak kuat, cukuplah dia nipis je. Okay? Ataupun dia sebenarnya kalau nak banding dengan aorta, aorta bila bila pressure dalam tu dia punya flow, blood flow dia tinggi, jadi dia memerlukan dinding yang tegap. Okay, dinding yang tegap, yang tebal. Okay, so biasanya IVC dia bentuk dia akan jadi lebih, bentuk dia akan jadi lebih lebar. Okay, dan kita tengok dia punya cabang kat depan ni, dia pergi ke depan aorta kan? Dia lalu kat depan aorta, dia adalah left renal vein. Okay, dan left renal vein, tadi kita nampak aorta, kita nampak lagi satu cabang kat depan which is warna merah. Warna merah is artery lah. So apa dia yang ni? Ini adalah SMA. Okay, so yang ini ialah kita, yang this level ialah kita cut dekat sini. L1 level kita cut through macam ni. So kita akan nampak lah dia punya cabang aorta, akan nampak left renal tadi, left renal vein tadi, dan juga akan nampak, okay, nampak aorta, depan dia baru kita nampak ada SMA. Sebab dia, kita cut kat sini, kita nampak dia punya branch, kita nampak dia punya vessel satu lagi kat depan yang lebih kecil, iaitu branch daripada aorta, iaitu SMA. Okay, so saya harap dua diagram ni ataupun dua illustration ni you kena pastikan betul-betul dan you boleh relate macam mana dia punya kedudukan semua vessel-vessel ni. Okay, so yang ni adalah kedudukan vessel ataupun location yang paling penting lah dalam abdomen. Alright, so far okay ke? Okay. Okay, je. Okay, awal-awal dah pening kan? Okay, so you must know, you must learn how to look before you can see. Faham ya? Setengah orang dia tengok tapi dia tak nampak. Setengah orang dia dengar tapi dia tak. Setengah orang dia, you can, semua orang boleh dengar tapi tak semua orang boleh mendengar. Okay? You can listen, you can hear but sometimes dia tak. You can hear but sometimes you cannot listen. Okay? Sama jugalah. You boleh tengok tapi tak semua boleh nampak. Apa lagi? Itu je. Okay. So now kita baru masuk ke ni. Yeah? Okay. So saya nak you punya participation. Okay. Saya punya tak ada nota tau yang untuk section anatomy ni je. Okay. So saya tanya, you all yang jawab. You all yang jawab. Okay. Buka chat. Okay, yang gambar dekat bawah ni ialah apa tu, guideline lah eh. Guideline supaya you boleh nampak. Okay, nombor satu. Liver. Nombor satu? Liver. Okay, nombor dua? IVC. Liver. Nombor dua? IVC. Okay, nombor tiga? Aorta. Eh, pancreas? Stomach. Tengok level kat mana tu? Spleen. This is T11 level. Okay, so T11 maksudnya ni adalah spine, thoracic. Spine yang ke sebelah sana. Okay. Nombor tiga. IVC. Lean. Okay, IVC duduk sebelah mana? Kanan ke kiri? Nombor dua tadi IVC. Ada aorta. Aorta dalam dalam real patient body, dia tak semestinya dekat-dekat macam yang kita tengok gambar tadi. Okay. So, dekat bahagian ni dekat lower thoracic kan? Lower thoracic. Sebab dia keluar daripada yang descending column tu, dia agak jauh. Bila dekat dalam abdomen baru dia dekat-dekat. Okay? So yang ni betul tadi lah you cakap IVC ni. Dia relate kat sini juga. Ada dekat IVC ni IVC. Okay. Yang nombor tiga ni apa? Dia dekat area liver lagi. Spleen kat liver mana? Spleen dekat mana? Area, location. Spleen ni spleen lah. Sama. Haa, apa dia?
Stomach. Kalau you kata spleen, spleen kat mana? Spleen is the most far left dekat dalam body kan? Kat situ spleen. Okay. So just dekat liver, itu baru nampak sikit je. Yang warna hitam tepi ni apa? Ni warna hitam semua tepi ni apa? Nombor lima. Nombor lima. Saya nak semua orang bercakap atau menulis ya. Supaya saya tahu. Gelang. Okay. Yang nombor lima gelap. Dalam scan gelap. Dalam x-ray gelap adalah? Gelap adalah udara lah. So, udara dalam gelap. Alright. Nombor tiga tadi apa? Stamak. Okay. The first part. Baru-baru nak nampak stamak. Okay. Nombor empat. Aorta. Okay. Nombor empat aorta. Kenapa you kata aorta? Boleh tebal. Sebab dia bulat. Kenapa dia bulat? Belah kiri dan bulat. Kenapa dia bulat di aorta lah. Ha, kenapa dia bright sangat? Contrast. Sebab kita dalam CT scan kita bagi contrast. Kenapa kenapa dia bright? Kenapa dia bright sangat? Dia very bright. Kan? Kenapa dia bright? Due to contrast. Contrast. Kenapa contrast jadi bright? Apa yang ada dalam tu? Dia high attenuating. Ada blood. Okay. Ada blood dalam tu. Okay. Kalau you kata ada blood dalam tu, dalam IVC pun ada blood. Kenapa dia tak bright? Dia ada oxygenated blood. Ha? Kalau oksigen nampak jadi warna bright eh? Is that so? High attenuation. Ya, betul. Sebab konten dia iodine tu dia jadi high attenuation. Okay. Tadi you kata dia bright sebab dia ada blood. So dalam IVC pun ada blood juga. Kenapa dia tak bright? Sebab pressure dia. Sebab IVC ada low blood pressure. So bila low blood pressure, nanti contrast tu dia tak laju naik. Sebab tu dah nampak kurang terang. Adjust sikit. Tak berapa kena. Puan nak try. Siapa boleh beritahu saya? Dia bright sebab dia new blood. New blood? Apa maksud new blood? Darah baru. Yelah, apa maksud darah baru? Oxygenated. Ada kaitan ke contrast dengan oxygenated or non Kat mana? Dalam? Aorta. Haa, siapa jawab ni? Ain Sufina jawab ni. Baru sampai. Bila injek, lalu arteri dulu. Blood belum sampai vein, betul? Baru sampai artery, betul? Contrast. Okay, betul? Okay. Sekarang, bila kita injek CT scan kat mana? Biasanya kita pakai anti-cubital vein kan? Kat siku ni kan? Kat ni kan? Anti-cubital vein. So, dia akan highlight dekat aorta dulu. Tengok berapa lama dia scan daripada time of injection. Okay, so bila injek, ini CT scan tak jalan kita. Cari. Banyak pula dalam masa. Okay, so at this CT scan macam ni kita panggil apa? Fasa. Yang boles-boles ke? Kita panggil fasa apa ni? What phase? Artery phase. Anterior phase because dia baru artery. Sampai artery. Okay, so dalam CT scan ada berapa phase? Ada anterior phase. Venous phase. Apa lagi? Venous phase. Lagi? Portal phase. Lagi? Mana dulu? Portal ke venous? Portal dulu lah biasanya.
Arterial phase, portal phase ataupun kalau dia dekat-dekat dengan vein, nak nampak vein, dia panggil portal venous phase. Ada yang sekalikan venous phase dengan portal phase tu, ada yang sekalikan lah portal venous phase, lepas venous phase jadi dah masuk ke kidney, nampak dah kontras dalam kidney, kita panggil apa? Dah excrete dah. Excretion. Kita panggil? Sama ada nak sebut excretion phase ataupun delay phase. Ha, betul. Okay. Delay phase. Okay. Jadi dalam untuk CT scan, bila first you nampak gambar macam ni, firstly you kena tahu what is this examination. Okay. What is this examination? You kena ada beberapa perkara. You tak boleh cakap ini CT scan saja, tak boleh lah. Okay. You kena ada at least 5 benda dalam you sebut tu. Okay. Firstly, apa dia? CT scan, examination, CT scan of, apa dia? Bahagian mana? Okay, pemeriksaan apa, modality dia guna apa, bahagian mana, contoh yang ni ialah abdomen ataupun upper abdomen. Kan, nampak liver sikit je kan, upper abdomen. Lagi, apa lagi nak cerita? CT scan of the abdomen at arterial phase, contohnya. Of the, kalau you nampak gender, bagi tahu gender. Okay? Kalau ada gender, kalau you boleh tahu gender lah, tengok macam ni baru tahu ni female ni. Okay, mana tahu kan? Okay, kalau ada nampak gender, bagi tahu gender. Satu lagi ialah kalau contohnya MRI. So MRI, you kena tahu MRI of the abdomen, apa sequence dia. Tadi kalau CT scan face kan, kalau MRI, apa sequence dia, T1 ke, T2 ke, flare ke, flash ke, okay? And gender, at least 4 benda. At least 4 benda you kena tahu untuk dapat full dalam name the examination. Okay. Kalau you boleh, kalau ada lagi yang perlu kena tahu, contohnya apa tu, venous phase ataupun arterial phase ataupun delayed phase of the organ apa. Okay, so basic kena ada 4 benda. Eh? Alright, so tadi dah semua dah. Okay, next. Sorry. Kalau yang cut-cut tu, macam Asia cut, sejuta cut tu tak payah. Ah, yes. Lepas tu saya sebut 5 tadi tu. Sekejap. Okay, dengar tak suara saya? Boleh dengar tak suara? Dengar. Ah, okay. Okay, so sebut 5 tadi kan. Yang pertama ialah CT scan, contohnya ni eh. CT scan of the upper abdomen, contohnya in axial view. Okay, axial ke, coronal ke, sagittal ke, kena sebut. Okay, and then upper face, contohnya ni arterial face. Kalau ada gender, sebut gender. Female abdomen ataupun female pelvis ataupun male pelvis. Biasanya nampak dekat pelvis lah. Tapi mana tahu kan, kalau you nampak ada part mana-mana you tahu tu gender dia, dan sebutlah. Alright, so next eh. So ingat ada 5 benda yang you kena mention dalam bila you cerita, bila you sebut dia sebagai examination, what examination, okay. So basically akan ada banyaklah soalan macam tu. So name this examination, okay. Alright, next nombor 6. Please respond sama ada you nak check ataupun you nak tulis. Nak check ataupun you nak cakap. Nombor 6 apa? Colon. Okay, dia ada air kan. Dia boleh sum dia daripada dia ada air. Air dan dia ada bentuk dia bulat. Dia bukan macam air dalam lung tadi tu. Kan? So dia adalah macam ada tu bulat-bulat. Okay? So contohnya tiba-tiba ada air kat sini, kat tengah sini. So abnormal lah kan. Tiba-tiba you nampak ada air dalam spring kat sini. Alamak, dah tercakap pula pasal ni. Okay. Alright. Nombor 6. Okay dah. Nombor 7. Liver. Okay. So liver you tahu ada dua lobe kan. So this is the right lobe. This is the left lobe. Tengok sini tepi ni eh. Okay. Nombor 8. IVC. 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 Nombor 9. Tahun 9.
Stamak. Nombor 9. Stamak. Ni 9, nombor 9 bentuk dia macam ni. Okay. Bentuk dia macam ni. Dia punya texture tu tak sama dengan texture liver ya. Terus kat dalam ni dia ada, mungkin dia apa tu. Untuk kes ni saya rasa dia tak bagi contrast, oral contrast lah because dia tak highlight kan. So dia ni lah texture dalam stomach dia. Dan bahagian anterior atau dia ada sikit gas. Yang ni mungkin dalam dia punya antrum ataupun fundus dia lah. Tapi patient baring, bila patient baring, air tu akan pergi ke anterior kan. So this is stomach lah. So texture, you tengok texture dia dan juga bentuk dia. Bentuk dia, bentuk stomach. Macam bentuk J stomach tu kan. Okay. And then nombor 10. Descending spleen. Okay, so tengok spleen, dia mesti berada di sebelah paling kiri. Okay, sebelah paling kiri dan dia di belakang stomach. Okay, kalau nampak pankreas akan daripada tengah ni, dia akan hujung, ekor dia akan sesiap, akan touching the spleen. Okay, right. Nombor 12. Nombor 12. Liver. Nombor 13. IBC. Nombor 14. Sini. IBC. 14. Tengok bentuk dia. Kolon, yes. Okay. Kolon, kalau you nak kolon apa yang agak-agaknya berada di situ? Kalau nak spesifik lagi, kolon apa? Jejunum bawah. Splenic. Jejunum semua bawah. Splenic flexure. Sorry? Splenic flexure. Yes, splenic flexure. Because you dekat level tu, biasanya kolon dia berada dekat bawah, dekat tengah kan? Okay. Tapi bila you nampak ada dekat atas boleh naik sampai ke situ, dia adalah splenic flexure. Alright, nombor 15. Electron, okay. Okay, nombor 16. You boleh relate dengan dekat sini ya. Okay. Kenapa siapa kata siliak trunk? Kenapa you kata siliak trunk? Bukan SMA ke, bukan IMA ke? Sebab dia first trunk yang keluar daripada aorta. Betul, first trunk mana tahu, mana you tahu first branch? Sebab bila dia cut, you nampak macam bulat-bulat macam tu je. Mana you tahu dia first branch? Sebab nampak spleen. Kat mana you tahu dia first branch? Dia supply kepada spleen. Jawab. Sorry? At the T12 level. Betul. Okay. So bila you nak tengok apa-apa, kat mana, tengok level dulu. Okay. Ataupun you memang tahu ni adalah si electron. So kalau saya tanya level berapa, you mesti tahu dia lah T12. Alright. 16, 16. Splenic artery. Ada orang nak bagi jawapan lain? Renal artery. Tak. Betul kata artery bukan vein? Renal artery. Kenapa you kata splenic artery bukan splenic vein ke? Ataupun renal vein ke? Renal vein tak mungkin lah because level T12. Keluar pada siliak trunk. Kenapa you kata artery? Kenapa you kata splenic artery? Keluar daripada siliak trunk. Kalau kat sini you boleh nampak lah. Kan dia memang keluar macam tu. Tapi kat sini tak nampak sangat. You nampak ni je. Kenapa you kata artery bukan splenic vein? Kenapa artery bukan vein? Arterial phase, betul? Okay, sebab arterial phase, sebab you punya bulb, light bulb. Ini saya panggil light bulb.
light bulb kan dia macam mentol lampu kan. Okay, dia light bulb. Dia masih light bulb, maksudnya dia arterial phase. So, arterial phase dia baru nak start, nak masuk ke dalam spleen. Alright, okay. LA tu apa? Saya tak ada label LA dengan RA. Okay. Cari dan relate dan fikir relate apa organ dekat situ yang boleh relate kepada RA dengan LA. Kalau dekat sini dia warna kuning. Apa dia? Dia ada di dua belah. Dia ada dekat level T12. Apa organ dekat situ? Anybody? Dia adalah kita panggil topi kepada cap of the renal. Apa dia? Adrenal. Right and left gastric. Ada ke right and left gastric adrenal ya? Ada ke right and left gastric? Tak ada kan? Gastric, gastric is throat. Okay, adrenal lah. Okay, so left adrenal dengan right adrenal. So, kalau nak cari adrenal, dia mesti at the upper ataupun topmost of the kidney. Okay, nah, tapi dan dia punya, dia memang susah sikit nak cari adrenal ni. Because dia bentuk tiga segi kecil je macam tu dia. Macam tu je bentuk dia. Okay, memang susah sikit cari. Just saya nak tunjuk kat sini. Okay, nombor yang saya tanda soal ni apa dia? Dia adalah retetan daripada sini dan dia ni attached kat sini. Sebelah sini tak nampak sangat, sebelah sini nampak. Apa dia agak-agaknya? Sebelah tepi je, tepi dekat tepi tu. Attached dekat muscle dekat tepi tepi of the spine tu. Sekali lagi? Sekali lagi tak dengar? Siapa jawab tadi? Saya tak dengar. Anybody? Dia part of the diaphragm. Anybody? Tak ada? Tak ada jawab? Sorry? Tak dengar? You open it, tak clear sangat? Ini arteri tak kan? Apa kita tinggal dulu ya? Nanti ingat ke saya. Sorry? Dia lapisan ke vessel? Dia bukan vessel. Dia something like tissue lah. Tissue. Bukan muscle. Apa tu? Keras? Peritoneal sac bukan? Peritoneal layer. Bukan. Concentric bukan. Crura. Crura. Crura tu apa? What is crura? Concentric bukan. Crura siapa? Apa tu crura, Amira? Mana Amira Hussein? What is crura? Okay. Dekat-dekat lah tu. Kita panggil crust of diaphragm. Crust of diaphragm. Saya tulis crust je lah. Okay. Crust.
penerapan dia tu. Jadi kita lebih senang tengoklah daripada kita tengok yang scan saja. Okey. Sambung nombor 17. Nombor 17. Gallbladder. Okey. Betul. Nombor 18. Jawab, jawab, jawab. Yang lain tak jawab lagi tu, jawab. Take part. Incolon. Yang ni level dia T2F tapi lower slice eh. Dia masih kat T2F tapi dia slice di bawah sikit daripada yang tadi. Okay. Sebab apa saya kata macam tu? Sebab yang ini dia nampak dia punya siliat terang tapi dia tak nampak dia punya betul-betul cabang yang keluar macam tu kan. Jadi bila kita letak bawah sikit barulah kita nampak dia punya siliat macam tu nampak kan. So this is T2F juga tapi slice yang bawah sikit. Okay. Apa tadi nombor 18? Pancreas. Tak dengar? Sudah. Sudah ke dalam mic saya? Okay, apa sekali lagi? Pancreas? Sekejap ya. Kolon. Kolon? Kenapa you kata kolon? Ada air dalam tu. Tapi ada air, tak tepatlah kolon. Lain-lain? Sebab kolon biasanya you akan nampak dia macam lobulated, lobulio-bulio-bulio macam tu kan. Yang ni panjang macam tu. Transverse kolon. Transverse kolon, jarang kita jumpa kolon yang ada air semua dalam kolon. Dia mesti ada dia punya particles juga kan. Stomach, yes. Farhad jawab dah stomach. Okay. Stomach anteriorly because yang tadi kita nampak dah stomach. Tapi yang ni dia sebahagian daripada atas ni. Kan stomach kan dia bentuk dia J tapi dia macam lying down macam tu kan. Jadi kita boleh nampak ni bahagian antrum dia ataupun anterior, the most anterior dia. Kita boleh nampak dia air. So bentuk yang panjang macam tu biasanya stomach lah. Okay, nombor 19. Siliat. Siapa yang tak pernah check, yang tak pernah tulis, tak pernah jawab, kita jawab ya. Nombor 18. Siliat. Okay, nombor 20. IVC. IVC, okay. Nombor 21. Right kidney. Sorry? Right kidney. Kuat sikit lah, tak kenal. Right kidney. Betul? Apa beza antara kidney ni dengan kidney? Kidney sebelah ya, kenapa dia kecil dia besar? Ha, kenapa right dia tak nampak sangat? Kenapa kidney dia dah nampak, kenapa kidney tak nampak? Dia sebab dia lagi ke bawah daripada compared to left. Sebab ada Okay, sebab location dia kan, sebab dia ada stomach, sebab dia ada liver. Dia akan dia nampak lebih, maksudnya left kidney ni dah nampak dah nampak kidney tapi right side baru nampak apa pole because of dia punya location kan. So right lebih tinggi betul kan? Right lebih tinggi kan? Betul. Right lebih rendah. So bila you cross kat sini left kidney dah nampak separuh, right kidney baru nampak apa part. Okay, because of dia punya location. Okay. 21 dah, 20 left adrenal. Tadi nampak sikit je. Yang ni you nampak dia punya location dia yang lebih apa tu, dia punya bentuk dia yang lebih lebar sikit lah, left adrenal eh. And then right adrenal pun boleh nampak sebenarnya kat sini. Okay eh. Okay. Yang saya tanda A tu apa? Ribs ke 12. Okay. Yang B ni apa? Rate 12 sambung T12. Okay, betul? Okay, so ni adalah T2F.
So yang connected ataupun yang bersambung dengan T12 ni adalah, ni adalah ribs ke 12 ataupun 12 ribs lah. Okay. So yang B tu apa? Ribs ke 11. Rib ke 11. Okay. D, C? Ribs ke 10. Ya, yeah, D? 9. Okay. So, because of, tak tengok, tengok kat sini, because of dia punya ribs tu, contohnya yang ni, contohnya yang ni, saya ambil T12 kan. Bila you cut across macam ni, okay, yang paling dekat dengan dia, yang bersambung dengan dia tu ialah T, sorry, ribs ke 12 lah. Okay. Tapi bila you cut at this level, you akan nampak ribs yang atas tu turun, ribs atas lagi turun, ya, ribs atas lagi turun. Sebab tu you akan nampak kalau yang ini T12, ni ribs 12. Yang ke lateral lagi tu adalah ribs yang atas. Faham eh? Because dia turun macam tu. Turun macam tu. Alright? Faham eh? Kenapa ni T12, T11, T10 dan T9 yang ni T8. Okay? Because of dia, dia punya nature of ribs tu, dia bentuk dia macam tu. Alright. Okay, fine. Satu lagi apa? E apa? Pancreas. E, pancreas. Okay, so texture dia tu boleh nampak dah different kan? Kalau you nampak tadi kat sini spleen, nampak sikit lower part of spleen. Dan dekat sini, kawasan-kawasan sini lah, dekat ada serious axis ni. Dekat bawah sikit you really nampak spleen, dekat ni stomach. So the spleen berada, sorry, pancreas berada di belakang stomach dan dia punya tail tu biasanya akan berada dekat spleen. Dan dia punya texture tu different. You akan nampak texture dia macam ni ialah pancreas. Okay. Alright, ni adalah T12 L1 level. Sambung 22. 22. Gallbladder. 23. IVC, yes. 24. Right kidney. 25. Pancreas. Pancreas, yes. 26. Stomach. Stomach, yes. Tapi apa dia warna hitam tu? Air in stomach. Okay, so nak lebih spesifik lagi, air in the stomach. Okay, 27. Ciliate trunk. Ciliate trunk, 28. Left kidney. Okay, kalau you tengok dekat pancreas, okay, ni pancreas dia nampak yang lebih profil lah, eh, lebih profil. Dekat hujung sekali dekat pancreas, you akan nampak satu dot tu, apa dia? Dot warna putih means dia adalah vessel lah. Okay, so vessel apa dia berada dekat hujung? Hujung tip dekat pancreas. Dekat sini pun ada ni. Okay, pancreas. Dekat belakang pancreas ni, you akan nampak warna biru tu ialah apa dia? Apa vein yang lalu immediately belakang pancreas. Apa vein? IVC. Yang tekpo tu. Portal vein. IVC yang ni. Ini apa ya? Portal vein. Okay, so ada betul-betul sebelah tepi ni. Yang saya tunjuk tadi tu dia warna merah lah. Dia bukan vein lah. Ini bukan vein because dia warna merah. Because dia highlighted, ada contrast kan. Dekat sini warna merah ni. Apa dia? Betul kat tepi tu. Apa dia? SMA. SMA dekat bawah lagi. SMA, bila habis ciliate trunk baru nampak SMA.
ada satu vessel kat situ. Artery. Apa dia? Frenic. Tak, frenic dah lepas lama dah. Frenic kat atas lagi. Hepatic artery. Most probably dia adalah hepatic artery. Because yang ni daripada cabang sini kan. Dia pergi sini, dia nak masuk ke liver. Okay. Alright. Tak apa, kecil-kecil tu tak adalah tanya. Saja nak tahu je. Okay, 29. Gallbladder. Okay, gallbladder. So, gallbladder, dia tahu dah dia punya texture dia, dia mesti kapsul. Dia mesti dalam bentuk kapsul. Capsulate. Okay, kalau tiba-tiba you nampak texture macam ni tapi berada di tengah-tengah liver, then dia bukan gallbladder lah. Dia mesti berada di antara lob-lob macam ni. Okay. 30. IVC. 31. Yang ni 30, IVC. 31. 31 yang ni. Renal artery. 31. Right renal artery. Okay lagi. Okay. Right renal artery eh. Kalau nak correlate dekat sini yang warna merah ni dia daripada aorta, dia turun kat sini eh. Right renal artery. Okay. 32. Pancreas? Spesifik sikit. Head of pancreas. Okay. 33. SMA. Okay. Kenapa you kata SMA? Sebab L1 level. Okay. Kalau tadi kita tengok tadi yang trunk tadi dekat T2F level. Okay. 34. Left renal artery. Yes. Okay. 35. Kalau dalam illustration ni dia warna pink eh. Kat sini dia warnakan jadi kita senang tengok. Tapi dalam exam tak ada lah benda ni eh. Tak ada yang illustration tak ada. So you kena kenal yang macam ni. So dia berada di kiri kanan, dua-dua belah dia ada. And then dia attached to the paling dekat dengan spine. So dia adalah nombor 35 apa? Zos muscle. Specific? Zos muscle. Ah, okay. Dalam exam, zos muscle saja tak bagi makan ya. Walaupun you tahu tu adalah zos, saya nak spesifik. Paling spesifik. Okay. Alright. Ataupun kalau kesian, dah pelan setengah. Dia rasa macam tak nak bagi je. Kena spesifik sebab dia ada right and left kan. Okay, 36. Cepat sikit. Gallbladder. And then from the IVC tu, you boleh nampak lagi dia punya vein masuk. Okay, yang kat sini pun boleh nampak masuk. Okay, so this level L1, L2 ni yang paling senang ataupun paling clear lah kalau you nak tengok the vascularity of the kidney. Okay, 37 tadi dah kan? 38 dah. Okay, 39. Right kidney. Okay. Yang right and left ni pun you kena berhati-hati eh. Sometimes dalam exam benda tu betul tapi right and left salah. Jadi sayanglah bazir je tulis. Okay. 40. Right. 41. Okay. 42.
Outer vein. Left renal vein. RRV, eh? Eh, sorry. Left renal vein, okay. 43. Right renal artery. Right ke left ni? Left renal artery. Left. Left. Okay, left. Yang ni left renal artery. Yang ni left renal vein. Yang masuk ke sini. Okay? Nah, tapi kalau ikut sini, dia buat ni, dia ikut ni. Dia ini yang warna merah ni, eh. Left renal artery. Yang vein ialah yang atas ni. Okay? Dan dia punya laluan tu tak semestinya you nampak dia masuk ke kidney macam tu, because dia punya vessel tu dia mungkin pergi atas, pergi bawah kan. Okay, janji you tahu dia daripada IBC masuk, so dia mestilah left renal vein. Yang kat bawah ni ialah left renal artery. So bila left renal artery dia nak masuk ke dalam kidney tu, dia cabang jadi dua dan masuk. So tak kisahlah dia macam mana pun, tu lah dia punya tersendiri dia nak masuk macam mana. Okay, cuma kita tahu dia adalah left renal artery and atas ni dia dah vein. Okay. Dan 44 ialah left zygomatic. Okay. Yang ke 41 tadi SMA, tadi saya sebut dia ada kawan dia, sepupu dia. Okay, bila nampak SMA, dia mesti ada sepupu dia sebelah, iaitu SMB. Okay, dia mesti ada sebelah. SMV dan juga kan dia berada di behind of the posterior to the pancreas kan. Okay, kat situ juga ada portal vein, portal confluence yang sambung kepada portal vein dan juga sambung kepada superior mesenteric vein. Okay, so bila nampak SMA sebelah kiri, tengok ke sebelah kanan dia, mesti ada SMB. Okay. Alright, 45. 45. Together. 46. IVC. Okay. Tengok dia punya bentuk kan. Okay, IVC. 47. Right. 47. Right. Renal vein. Right. Yang saya label ni ialah artery. Okay. Yang saya label ni ialah artery. Sebelah artery tu. Vein. Apa lagi yang ada dekat kawasan sini? Hilum of kidney ni. Apa lagi yang ada dekat sana? Right renal vein. Ureter. Selain daripada artery and vein. Ureter. Okay. Kenapa you kata ureter? Right ke left right, ni? Ureter. Right. Kenapa you kata ureter? Kenapa you kata tu ureter, bukan right renal artery ataupun right renal vein? Kenapa you kata ureter? Kalau dalam delay phase, okay, yang ada sekarang ni dalam arterial phase lagi, you menampak dia ada artery. Okay, artery. Dan face ni juga dia dah bukan immediately arterial lah, because dia dah nampak dalam parenchyma dah ada contrast kan. Dah ada contrast dalam parenchyma. Okay. Kalau delay face, you boleh nampak the ureter tu ada contrast. Tapi ni masih dalam arterial face. Okay. So dia akan tunjuk as satu tube yang ada. Ada apa dalam ureter? Dalam ureter ada apa? Urine. Fluid lah kan? Okay. So fluid dia akan nampak black macam ni. Tapi black dia bukanlah se-black apa tu? Air kat sini. Okay. So dia ada vessel, dia ada tube yang ada urine. So dia nampak macam ni. Okay. Tapi kalau delay phase, you akan nampak ureter tu ada contrast kat dalam, because dia dah mula buat excretion. Okay. So kat sini pun you boleh nampak yang ni ada arteri, tapi dekat sebelah tu you ada yang warna macam apa ni, kuning-kuning sikit tu. So itu adalah ureter. Okay, 48. Right, stos muscle. Okay, 52.
Dan Zohor semasa. Okay. 49. 49. A. SMP. SMP sebelah dia. Okay. 50. Ayota. 50. Ayota. 51. 51. Left renal artery. Mana artery? Ureter. Ureter. Okay. Left ureter. Okay. Yang ni saya merujuk kepada tube yang kosong tu. Yang nampak kosong ada fluid tu. Okay. Oh. Alright. Yang ni level L3. Okay. So, you akan nampak IMA kat bawah tu. Okay. Dan you akan nampak yang ni zoas muscle. Yang ni zoas muscle. Okay. Kiri kanan zoas muscle. You boleh nampak ada satu dot bulat dekat situ. Okay. Ureter kalau nak cam dia, dia adalah dia adalah bila you nampak zoas muscle, dia adalah satu lining yang betul-betul embedded. Embedded macam lying down on the zoas muscle. So you akan nampak bulat dot di situ, dia adalah yang ni pun nampak bulat dot ya. Yang warna kuning di sini. Okay. So dia adalah ureter. Dalam CT scan, dalam real CT scan memang sangat susah nak tengok lah unless dekat delayed phase, you nampak akan ada kontras. Yang ni pun ada kontras tapi sikit je sangat. Selalu kecil. Okay, saya nak tunjuk yang ni, saya nak tunjuk ureter tu. Ureter eh, dia dekat lower muscle, dia betul-betul atas ataupun betul-betul dia lying down on the zoas muscle. Okay. Yang ni tadi IMA kan? Jadi ada satu lagi vessel, apa dia tu? Jadi IMA tadi. Kata kan? So yang ke atas depan dia tu apa? Ha, kat sini. Dua ni. Dua beradik tu apa dia? Far anterior. Coronary artery. Tak. SMA, SMV. SMV. Ni SMA tadi. Dan dua beradik tu. Okay. Bila dia turun bawah. Okay. Bila dia turun SMA dengan SMV turun. Sampai dekat level L3, dia akan nampak IMA turun. Tapi dia masih vessel ni, masih turun ke bawah tempat yang mana yang dia kena supply lah, SMA dengan IMA. Okay. Vessel ataupun vaskulariti, you kena tahulah yang macam IMA supply kat mana, SMA, SMV supply kat mana, yang tu turun carilah. Okay, saya tak nak cerita kat situ lah. Yang tu banyak, banyak cerita nanti. Alright. Okay. Puan. Ada satu? Ya. Yeah. Saya banyak tadi yang dot dua tu SMA dengan SMV. Mesti yang dot bawah yang slide tadi. Yeah. Yang dot dua atas tu untuk SMA dengan yang ni SMV. Dot? Slide yang tadi. Yang ni ke yang ni? Slide ni? Yang atas pada okay, IMA. Okay, slide ni. Okay. Yang dot dua tu SMA dengan SMV. Ya, saya nak tunjuk. Sekejap. Yang maksud you yang ni ke? Yang dua tu. Yang dua ni? Okay, yang dua yang ni adalah yang ni ialah continuous from this, kan? So bila turun yang ni L2 punya level. Bila turun ke bawah lagi L3 punya level, you masih boleh nampak lagi dia punya SMA and SMV tu. Tapi dekat depan aorta ada lagi satu vessel, iaitu bila dekat L3 you dah nampak dah cabang of IMA dah turun. Oh, faham? Okay, okay, faham. Thank you, Puan. Yang ni. Okay. Nampak ni? At L3 level, you nampak ada IMA turun kan? Okay. At the same time, SMA dengan SMV ni pun, dia masih ada vessel ni kat bawah ni. Dia bukan pergi kat sini, dia supply kat sini saja. Dia ada lagi kat bawah ni. Jadi bila you cut at
L3 level, you akan nampak ke tiga-tiga vessel, ke empat-empat vessel ke situ ada. Okay, faham ya? Okay, faham. Okay, so dengan terkejut lah kalau nampak tiba-tiba ada vessel sini, ada IFA, depan tu air lagi, apa dia tu? So, dia lah SMA dengan kawan dia sebelah tu lah, SMB. Okay. Alright. Okay. So, yang ini dekat L4 level. Dekat tu dah nampak UU tu ureter. Yang saya tanda soal tu apa dia? Question mark tu apa dia? IMA. IMA. Okay, so nampak IMA, SMA dengan SMV ke atas dia. Okay? Boleh? Okay. IMA. Okay, ni dekat L4, L5 level. Okay. Ada nampak macam light bulb tapi dia macam leper dia. Apa dia ni? Yang ni dan yang ni. Yang ni yang warna putih dulu. Yang dense dulu ni apa dia? Abdominal aorta. Yang ni apa dia? Tapi kenapa bentuk dia macam tu? Sebab dia dah, dah pecah jadi koma iliak. Relate level dia. Sekali lagi. Sebab dia dah nak berpecah jadi koma iliak arteri. Kita panggil apa kawasan tu? At L4 level tu kita panggil apa? Bifurcation. Aorta? Yes. Okay, dia dah start meleper. Dia start meleper because dia this area dekat aorta, aortic bifurcation. Okay. Sama juga dengan IVC. So, ni aorta, ni IVC. IVC. Okay. Okay, so slice yang bawah lagi, barulah kita akan nampak the bifurcation. Bifurcation, okay. So, daripada yang aorta tadi dah sabang dua dah. Sini right side, sana left side. So, yang ni ialah right common iliac artery. Iliac artery. Okay. Yang ni yang lighted ni, dia jadi left common iliac artery. Artery. Boleh? Boleh. Right common iliac artery, left common iliac artery. So cari sebelah dia mesti vein. So ini ialah right common iliac vein. Yang tepi sini ialah left common iliac vein. Yang sebelah kiri dengan kanan ni ialah zoos muscle. Zoos muscle tapi yang dekat bawah dah. Okay, hujung-hujung dah zoos muscle. So ini adalah tadi dekat L4 level, turun satu level, baru kita akan nampak dia punya bifurcation. So bila nampak dah ada bifurcation, ada right common iliac artery dengan left common iliac artery. So level tu ialah level L5. Okay. Okay. So yang ni ialah, ini apa? Ilium. Okay, tulang ilium. Okay. Tulang ilium. Ada yang kata ni iliac crest. Ni bukan iliac crest. Iliac crest tu ialah yang paling paling tinggi tu dekat wing tu. Tu kita panggil iliac crest. Ni ialah ilium bone. Okay. Further down lagi dekat sacrum dah ni. Sacrum you boleh nampak SIJ. Nampak SIJ? Ni SIJ. Right, left. Ni right, ni left. SIJ. So di setiap side you akan ada four set of vessel. You pun ada four set of vessel. Okay. So dia ada internal dengan external kan. So yang highlight warna, yang warna yang bright tu ialah artery lah. So yang ini ialah right external iliac artery. Okay. Yang ini ialah right internal iliac artery. Okay. So sebelah-sebelah dia tu adalah vein lah. Right external iliac vein dengan right internal iliac vein. So sebelah kanan kiri pun sama. Left external kat luar lah. External iliac vein
sorry, artery dengan left internal iliac artery dengan vein dia ni yang kat luar ni left external iliac vein and left internal iliac vein. Okay? Boleh appreciate eh? So macam kat sini lah. Dia dah cabang jadi dua external. So each side ada empat vessel. Okay? Ataupun ada dua set lah. Internal dan internal dan external. Okay, sekarang sikit lagi saya nak tunjuk yang male outfit and female because dia ada berlainan sikit. Okay, this slice saya ambil yang this CT scan punya line ni. Kita panggil apa eh? Kalau ada line-line macam ni kat CT scan? Kita panggil apa? Scalp, X-ray topo. Tahu kan, belajar kan? CT scan, topogram. Ni topogram kan? So dia ada line, dia slice. So, okay. So slice satu, sorry? Tak belajar? Belajar. Dia belajar kan? Ni topogram kan? Of abdomen. Belajar. Okay. So dia ada line-line ni. So yang setiap satu line ni ada slice kat sini. So setiap satu slice ni mewakili area-area ni lah. Okay. So slice lima ialah cut kawasan ni. Okay, this cut. Okay, this cut. Jadi kita akan nampak lah sebahagian daripada ilia, dia nampak the internal organ dalam tu. Okay. So dalam slice 5 ni, boleh nampak tak nombor 11? Nampak. Slice 5, okay. So 11, 12, 13 ni adalah 3 beradik. Okay, siapa tahu siapa dia? Apa dia? 11, 12, 13. Masa dia berada di sana buah apa dia? Dan dia punya texture pun you boleh agak apa dia? Apa dia? 11, 12, 13. Dia adalah muscle eh? Dia ada tiga layer muscle dekat sebelah tepi badan, tepi body eh. Okay. Kalau you boleh rasa iliak apa ni? ASIS, okay. Rasa dekat ASIS, lebih anterior sikit ke kiri kanan. Ada tiga layer muscle. Okay, tiga layer muscle dekat sini. Balik carilah apa dia rasa tu eh. Okay, tiga layer muscle dekat tepi abdomen. Kalau you sambung lagi, dia akan pergi ke depan sekali. Depan sekali kita punya muscle apa? The most anterior muscle dekat abdomen apa dia nama? Ha ni, nombor 10 ni. Yang ada ketul-ketul tu, six-pack tu. Apa dia? Rectus abdominis muscle. Masa ni kita panggil six-pack, nombor 10 ni. Okay, rectus abdominis. Yang ni nombor 10 ni, rectus abdominis. Tapi kat tepi ni dia ada 3 layer of muscle. Nanti boleh cari ya. Okay. Saya nak tanya yang ni nombor 5. Nombor 5. Nur Ain Najwa jawab abs. Betul lah abs masa, tapi apa masa dia yang spesifik dia nama-nama dia eh. So saya ni yang 3 beradik ni cari. Yang 10 ni dah ada jawab tadi. Okay. Nombor 5 apa dia? Nombor 5 kawasan ni apa dia? Tengok texture dia. Ada ketul-ketul, lobu-lobu dan ada air sikit. So dia adalah Kolon mana satu? Ataupun bawah lah. Bawah. Okay, bawah mana satu bawah? Last bawah, semua bawah? Rectum? Mana rectum? Nombor lima. Last bawah ke semua bawah? Virus, kenapa awak kata last bawah? Ira, kenapa last bawah? Apa beza antara large bowel dengan small bowel? Dia punya location dia. Dia punya bentuk dia. Dia punya location lah biasanya kita tahu. Dan dia punya apa tu? Size dia. Ha.
So nombor 5 tu kenapa you kata last bawah, Ira? Dengan virus. Small. Ha? Small. Dah tukar jawapan dah. Small bawah ke last bawah lah? Small. Okay, kenapa small? Jadi kena last, kenapa last? Small, kenapa small? Sebab tengah-tengah. Okay. Sebab last bawah kita tahu dia daripada ascending. Kat luar. Dia dekat luar. Dia mesti dekat luar. Okay. Dia mesti dekat luar. Ascending, transverse, descending. Kalau yang dekat tengah tu rectum je. Okay. Tapi rectum bukan duduk kat sini. Dia bukan duduk anterior rectum. So ini adalah small bowel. So kawasan-kawasan tengah tu yang kecil-kecil macam ni, dia punya texture macam ni, semuanya adalah small bowel. Kenapa dia warna putih? Okay. So 5, 6, 7 ni semua ada. Sorry. 6 ni large. Nombor 5 ni kenapa dia warna putih? Kenapa bowel warna putih? Ada contrast. Sebab dia ambil oral contrast. Ada oral contrast. Okay. So dia jadi warna putih ya. Okay. Nombor slash nombor 5 lagi ya. Nombor 8. Nombor 8 ni apa? Nombor 8. Nombor 8. Dia sama tu kiri kanan. Sebab tu dia label sama. Nombor. Nombor 8 ialah? Swasmaster. Okay. Nombor 3. Nombor 3 dia sangat kecil tapi dia ada kontras kat dalam. Apa dia? Dia berada di betul-betul attached dengan lower muscle. Okay. So nombor 3 tu ialah? Urethra. Right and left urethra. Okay. Nombor 18. Nombor 18? Ilium. Ilium. Okay. Right. Okay, tengok next image nombor 7. Nombor 7 maksudnya antara sini lah, antara 5 dengan 10 ni. So nombor 7 ni slide ni kawasan sini. Okay. 28. Nombor 7 tu apa puan sebab sekat-sekat? Nombor 7. Nombor 7 ni can be small bowel. Okay. Can be small bowel ataupun can be the, kalau sebelah kanan ni dia adalah sebelah kanan, boleh jadi dia adalah sigmoid. Kan? Sebab dia dah nak turun lah kat situ. Sigmoid. Sebelah kiri ni mungkin boleh sebelah kiri mungkin boleh part of the descending. Kiri-kiri kan? Sebelah kiri. Sebelah kiri patient part of the descending bowel. Okay. Sebelah kanan ni, sebelah kanan ni mungkin part of the ascending colon. Kan? Ascending naik. Okay. Kat sini mungkin ada appendix ke? Kat sini pasalnya. Alright. Tadi saya tanya nombor apa? Nombor 28. 28 apa dia? Urinary bladder. Urinary 98. Bladder. Okay. Urinary bladder. Nombor 29. Okay. Kalau kita tengok daripada texture ni pun kita dah tahu tadi adalah small bowel. Nombor 19. Ureter eh. Right and left. Eh sorry. Nombor 19 ni apa? Nombor 19 ni bukan ureter, sebab ureter dia sangat highlight dah, sebab dia bila kita scan kawasan bawah, masa tu kita dah masuk ke delay space, delay phase dah. Okay. So nombor 3 ni ialah ureter. Nombor 19 ni apa? Ia dah vessel. Okay. Vessel. So vessel apa dekat situ? Femoral artery. Nombor 19 tu. Sorry? Femoral artery. Common? Apa pun saya tak dengar? Femoral artery. Femoral artery, tak sampai lagi femoral. Dia adalah internal femoral artery, bukan?
Yes. Sama ada common iliac artery ataupun common iliac artery lah, because kalau ada internal dengan external, dia akan jadi dua-dua set kan? Okay, empat-empat set kan, saya dua je. So dia adalah common iliac artery right dengan left. Okay. 20. Okay. Kita tengok ke slice ke 8. Okay. Nombor 3 tu ialah aorta tadi. Aorta. Nombor 3 ialah ureter tadi. Ureter dah turun. Dia pergi ke posterior of the bladder. Nanti dia akan masuk ke dalam bladder. Okay. So 28 bladder. Dekat lower part of the bladder tu kita boleh nampak the contrast dah start masuk, because dia punya warna dia agaklah bright sikit kan. Okay. Okay, slice 7 ni saya nak tanya you satu ni. Masa, dia ada masa kan kat luar ni. 24, 25 dan 26. Okay. Yang ni pun ada satu lagi set of masa yang tiga beradik. Apa dia? 24, 25, 26. Gluteus. Okay. So dia ada tiga set of gluteus ya. So yang paling luar ni apa dia? Maximus. Okay, yang paling maksimal lah, yang paling besar ialah paksa luar. Ni yang menampung you duduk supaya tak lengur. Kalau tak kan, duduk kan, tutup tulang kan. Okay, this is the gluteus maximus muscle. Yang tengah ni ialah medius. Okay, gluteus medius muscle. Okay, yang kecil ni ialah gluteus minimus muscle. Okay, so ada tiga set, kiri dan kanan. Yang ni paling penting, masa yang paling penting dalam pelvis area. Okay. So slice ni pula yang nombor 10 tu sama tadi lah. So bila pergi ke bawah lagi, slice 8 dia ke bawah lagi kan. Dia ke bawah lagi, yang internal tu dia nampak kecil je. So dia tinggal yang maximus dengan medius. Okay. Yang ni pun tinggal maximus dengan medius. So nombor 3 tu ialah ureter. Nombor 30 apa dia? 30. Rectum. Tengok texture dia dan juga kedudukan dia. Rectum. Okay. Tengok texture, kita tahu dia ada bisis, ada kat dalam tu dan juga ada air. So dia adalah rectum. Okay. Macam mana nak tahu perkaitan dia? Dia berada di belakang masa. Okay. Belakang bladder. Yang paling the most central and the most posterior, dia adalah large colon ataupun rectum. Okay, slice 10, nombor 30 ni sama lah tadi, rectum. 28 bladder. So bladder you boleh nampak dia fluid level antara contrast dan juga urine kan, nampak kan, because contrast dah start masuk kat urine dah. Tadi dah nampak ureter tu kan, contrast dah pergi ke ureter. Okay, sebelah ni apa ni? Yang bright sangat ni apa dia? Femoral head. Nah, ni yang nombor 36 ni eh. So dia dah start masuk ke femoral head. Okay. 24 tadi masa sama. 27 ni apa? 27. Kalau tengok kat kat sini, dia kat sini, level sini. So dekat tengah-tengah, the most posterior, apa dia? Sacrum. The lower part of the sacrum eh. So 30 sama, ni sama. Okay, 20 slice 11 ni 31 tu apa? 31 dia berada di belakang bladder. Antara bladder dengan rectum. Jaina. Uterus. Apa dia? Prostate. Tengok gender. Seminal vesicle. Tengok gender. Seminal vesicle. Okay. Seminal vesicle, yes. Kenapa you tak kata di prostate? Siapa jawab prostate salah. Ni bukan prostate. Ni adalah seminal vesicle. Kenapa bukan prostate? Sebab dia seminal vesicle lah kan. Sebab prostate, kedudukan prostate dengan bladder apa kaitan dia? Bila nampak bladder, prostate dekat bawah. Prostate dekat mana?
atas bawah bladder. Bawah lagi. Okay. So ini ialah behind the bladder kan? So behind the bladder, kalau you nampak bladder tu, kalau nampak bladder sikit baru nampak prostate. Kalau bladder penuh, dekat belakang bladder ialah seminal vesicle, dekat belakang lagi ialah rectum, dekat belakang lagi ialah sacrum coxid. Okay. So slice yang 12 ni, barulah nampak prostate yang 30 ni, yang 32 ni. Okay. So bladder nampak sikit, sipi-sipi je bladder. So dia tak nampak, nampak prostate. Belakang dia, rectum yang tadilah. So yang ni ialah head of femur, yang ni ialah greater trochanter, greater trochanter. Okay. Yang lain-lain tu kalau you nak tahu lagi anatomy dia, you carilah. Okay. So ini ialah male pelvis. Okay. Okay. So kalau nanti you tallykan lah dengan apa tu? Jawapan dia ya. Okay. Next kita tengok female. So female ni CT scan of the female. Basically you akan nampak, kita tengok balik daripada anterior kan. So anterior part yang kawasan depan ni ialah, kawasan depan ni ialah apa ni? Yang warna hitam macam ni ni. Ni skin dia. Ni skin dekat atas macam ni. So yang warna hitam ni apa? Warna hitam ni apa? Fat. Okay. Fat. Dekat bawah fat ni barulah ada muscle. Okay. Yang ni yang rectus abdominis tadi. Okay. So daripada skin, you akan nampak fat, akan nampak muscle. Okay, belakang sikit, baru nampak bladder. Okay, kat sini sebenarnya ada apa tu, symphysis ataupun pubic bone. Tapi level ni dia di atas sikit, so tak nampak lagi pubic bone dekat bawah. Okay, ni adalah dalam pelvic cavity. So, you nampak bladder. Behind the bladder, you akan nampak the uterus. Okay, kiri kanan uterus akan nampak ovary. Kan? Belakang ovari nampak rectum, belakang rectum ada sacrum coxid. Okay, so untuk female, okay, untuk female, internal organs adalah yang ni lah. Internal organs untuk reproductive system. Okay, you kena tahulah untuk loket ni. Okay, untuk CT scan biasanya kita akan nampak uterus, tapi untuk ovary tu tak semestinya boleh nampak in one line macam tu lah untuk ovary. Okay, jarang kita nampak sebelah-sebelah. Biasanya dia tinggi sebelah ataupun kat mana-mana lah perlukan yang dia suka. Okay. Tak semestinya kita boleh nampak satu line macam tu. Okay. Okay. So yang ni ialah sagittal cut illustration. So daripada anterior lah, kita kira daripada anterior. So kita akan nampak pubic bone. Lepas tu bladder. Yang ini tak nampak pubic bone because dia cut macam ni. Cut straight. So pubic bone ada kat bawah, tak nampak kat sini lah. Okay. So kalau kita cut macam ni, nah, dia baru nampak pubic bone. Okay. Tapi dia punya relationship dia ataupun perkaitan dia, organs ni adalah sama lah. So from the anterior, pubic, then ada bladder. Okay, bladder, dia punya opening to the urethra. Kan? And then the uterus. Uterus ada beberapa part lah, you kena tahu lah macam fundus. Then dia punya isthmus, and then dia punya kat luar ni myometrium, dekat lain ni dalam ni endometrium, and then the maksudnya apa? Cervix and the cervix and the vagina. Okay, and then opening. Okay, behind the bladder, behind the uterus, you akan nampak the rectum. Okay, this is the rectum. Belakang rectum, you akan nampak ada tulang lah, toxic, sacrum toxic. Okay. Ruang antara, kat sini, antara uterus and the rectum, ada satu ruang kat sini, kita panggil apa? Bush of Douglas. Ada satu ruang. Bush of Douglas. Okay, kat sini. Dan juga kat anterior ni pun ada juga satu ruang kat sini. Okay. So dekat sini ialah biasanya kalau kita nak cari, kalau ada free fluid. Okay. Free fluid biasanya akan berada dekat depan sini ataupun dekat belakang ni. Okay. Free fluid tu refers tu kalau ada infection lah biasanya. Alright. Okay. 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 Now kita tengok. Yang ni pun rectus, betul? Kawasan organs juga. Okay.
So part of ilium boleh nampak, part of sigmoid boleh nampak, and then uterus. Uterus ni biasanya kita akan nampak dia tegak, tapi sometimes uterus dia boleh macam berada dalam kedudukan baring macam tu. Jadi kita boleh nampak dia punya endometrium and the myometrium lining. Okay. So right ovary kawasan ni, left ovary kawasan ni. Okay. Boleh tengok daripada dia punya texture dia tu. Okay. And then the posterior part dia ada rectum and the coccyx. Okay, ni contoh eh. So kita nampak ovary, so boleh nampak dia punya. Dalam CT scan memang susah sikit nak nampak lah. Lepas tu kita, CT scan tu bukan not a chosen modality untuk tengok uterus lah. Untuk tengok ovary lah. Okay, tapi kalau kita nak cari dalam CT scan, dah dapat female punya CT scan punya image, kalau kita nak cari, kita boleh carilah the uterus. The ovary. Alright, so ini adalah rectum, uterus. So dia ada bahagian fundus, sebab kita nampak bahagian fundus dan juga bahagian body ataupun isthmus dia. Okay, yang ni bawah lagi, so yang ni bahagian cervix. Okay, cervix. Dan juga yang ni bahagian, bawah lagi lah. Service. Okay, ada soalan? Tak nak ambil masa. Ini question? Yang ni contoh lah. Contoh CT scan. Apa tu? Yeah, because tadi dah sebut pasal pasal uterus kan. So yang ni adalah antara image of fetus lah. CT scan boleh buat ke? CT scan on pregnancy boleh buat? Boleh buat ke? Tak. Ataupun orang yang pregnant boleh buat CT scan? Tak boleh. Jadi ada ni gambar? Boleh kalau baby tu dah fully develop ke macam mana? Kalau dah besar boleh buat lah, tapi ada tujuan, dia lah buat tu, bukan saya buat. Okay. So yang ini adalah macam mana bentuk ataupun in fetus in CT scan, nampak macam ni lah. Okay, dia boleh buat, dia boleh buat reconstruction ni. Okay. MRI tu lebih selamat lah kalau nak buat. Okay. MRI juga boleh check sebenarnya. So kalau dalam ni kita boleh nampak dengan spine dia, lungs, muka dia, and then the placenta dia. Okay. Ada tujuan lah kenapa dia buat ni. Okay. Dan yang ini pun sama jugalah. Okay, tapi tak, saya tak pasti apa tujuan dia buat ni, tapi ini yang saya dapat lah. Jadi sebenarnya recon, image yang recon lah, bukan image yang asal. Because kita nampak dia macam tu lah kan. Kita nampak bentuk dia macam ni, bukan image yang asal lah. Image asal biasanya kita nampak in axial, tapi kalau dia buat reconstruction pun kita boleh nampak in sagittal and coronal. Okay. Saya ada satu case di mana masa tu saya dekat PPUM, a patient is 17 years old, 17 tahun, datang buat CT scan with a uterus mass. Okay, Curie, Dr. Curie dia ada cancer ke whatever lah, mass lah of apa dia ni? Ain Sufina tanya kalau mengandung muat ke gantry tu? Kenapa? Tak muat? Muat. Okay. Gantry tu besar. Berapa cm? Berapa cm gantry yang paling besar? Okay. Kalau orang yang obese 250 kg pun boleh masuk dalam CT scan tu sebenarnya. Okay. So pregnant taklah besar sangat. Kalau pregnant gajah pun. Okay. Boleh masuk. Okay. So dalam case saya tadi yang pregnant tu, ada female, ada 17 years old patient datang buat CT scan. Dalam form dia tu dia sebut Curie of ovarian mass lah. And then dah buat CT scan, bila dah masuk, dah bagi kontras semua masuk CT scan, bila dia scan tu daripada abdomen kan, start abdomen. So my friend ada kat bilik tu lah masa tu dekat UM.
Bila dia scan daripada atas tu sampai bawah je. Dia sampai dekat pelvis je nampak macam ni. Nampak bentuk macam ni. So my friend tengok, eh ni macam macam kepala ni. Dah scan. Dah terus scan dah. Tak sempat nak stop. Kalau bila dia nampak tu, bila dia scan kan dia cepat laju kan. So bila even kita stopkan dia scan pun, scan tu macam dah habis dah. Dah lalu dah. So terscan lah the pregnant lady 17 years old which curie of apa tadi? Uterus cancer. Okay, dah terscan. So bila dah terscan macam tu, kena tengoklah history kenapa patient ni datang, patient ni pregnant, kenapa buat CT scan. So you rasa apa? Apa komen? Apa komen you daripada cerita tadi? Dia sorok. Dia tak tahu dia pregnant. Tak tahu komen tu lah. Sebab. So kenapa buat CT scan? Yalah tak tahu mengandung lah. Kesnya. So doktor scan. Tapi apa dari segi radiation protection ke dari segi apa eh? Kenapa doktor bagi dia buat scan. So apa? Macam mana nak mengatasi masalah tu? Terscan orang yang mengandung. Siapa? Salah siapa? Doktor. Kena buat. Tak buat blood test ke? Blood test? UPT dulu. UPT. Tanyalah spirit bila. Tersasuk-sasuk. Dalam exam. LMP. Dia tanya dah last period. So kita orang pun investigate juga lah kan. Masa kat situ kenapa tak tanya LMP. Dah tanya dah LMP. Even masa kat sana pun dia kata LMP. Dia kata dia punya period tak regular. Dah macam few months macam tu. Dia punya memang tak regular period dia. Lepas tu masa nak buat. Bukan salah ibu mengandung ya Nas. Okay. So masa nak buat. Masa nak bagi oral contrast pun. Nas pun tanya LMP bila kot-kotlah. Memang tak biasa kita tanya LMP kan. Memang masa tanya nurse pun, nurse kata saya tanya LMP dia. Dia kata dia tak regular. So fine lah sebabnya doktor dah tulis kat form tu pun macam dah curie of, apa tu? Curie of, apa nama dia? Uterus mass kan ataupun ovarian mass kan. So tanya nurse tu tak nampak ke perut dia buncit? Memang nampak sebab dia kata curie mass kan. Memanglah besar nampak perut dia. Tak tahulah. Masa tu tahun berapa ya? Masa tu tahun, 10 tahun 2000 lah. Sebelum tahun 2000. Dalam 1999 macam tu. Puan. Okay. So, nak teruskan lah. Macam mana? Ya? Yeah? Ada dok. Siapa master tanya something? Saya. Master baby tu lah. Oh. Yang doktor cakap master baby tu lah. Oh. So check lah balik tadi you datang apa tu datang dengan siapa tadi tengok rupanya ingatkan apa tu husband dia tu muka luar kan kita adalah somebody yang company dia. So siapa husband ke boyfriend datang teman dia buat ni. So tak pastilah kenapa. Soalan bagus daripada Suraya. Kenapa tak buat ultrasound dulu? Okay. So salah siapa tak buat ultrasound dulu? Dia pergi jumpa siapa dulu? Okay, so baik bila check balik, UPT pun tak buat ambition yang sepatutnya adalah curious sikit kan. So mungkinlah doktor tu pun macam apa? Tintong-tintong sangatlah kan. Dia macam bersangka baik lah kan. Doktor baru lah kot kan. So UPT pun tak buat, dia macam dah, of course lah kadang-kadang patient tu dia tak nak tahu, tak nak beritahu dia punya masalah ataupun dia memang dia sendiri pun tak tahu kan sebab budak 17 years old kan. Lepas tu memang tak buat ultrasound pun, UPT pun tak buat. Macam curi balik lah macam kenapa doktor ni kan, DO-DOH sangat ke tak buat UPT kan macam, at least pun dia minta lah ultrasound dulu sebelum you terus buat apa tu CT scan and then tak pastilah because biasanya kalau nak buat imaging procedure ni pun dia kena
dia punya bukan MO baru lah, dia mesti specialist ataupun klinik dia tu, doktor physician kat klinik dia tu yang request bagi dekat radiologist kan. So mungkin juga pada masa tu pun terlepas radiologist pun macam tengok okey lah, takut nak buat cepat-cepat, takut patient tu dah sebab dah nampak dia punya betul perut pun macam dah ada bump macam tu kan, takutlah benda tu cancer kan, sebab cancer case tak kenal umur kan. Apa jadi kat baby tu? Kita pun tak tahu. Lepas pada baby, lepas pada tu scan tu patient pun dah balik, kita pun hantar result dekat tu. Tak buat case study lah pula kat patient tu. Dah. Tak pastilah lepas tu sama ada dia survive ke tak, tapi biasanya kalau dia dah full develop, biasanya tak masalah, dia boleh survive lah. Okay, so depend lah. Okay, sajalah nak cerita kat you all. Okay. So sebenarnya ada satu part lagi, sekarang dah 11:30, so kita stop kat sini dulu lah kot. This slide saya akan letak dekat klik nanti. And then for this MRI punya ni, okay, you baca nanti next class kalau ada yang tak faham, macam kat sana. Okay, so yang untuk tu next second part ni ialah MRI of abdomen and pelvis. Dia punya anatomy tu sama because tempat yang sama, location pun sama, cuma dia punya gambar dia different. Okay, so sebelum tengok gambar yang MRI kat belakang-belakang nanti, saya letak kat sini ialah comparison between MRI and CT scan. Okay, so CT scan ni biasanya yang paling biasa sekali sequence tu biasanya ada tiga lah, T1 and T2 and flare. So by now saya rasa you tahu dekat T1 dan T2 apa beza dia kan? Betul? Kat sini pun saya ada tulis, saya letak kat sini comparison dia. Okay, apa yang T1, apa yang T2, apa yang flare. Flare ni biasanya kita guna untuk brain lah. Okay, so dalam comparison ni biasanya kita akan tengok apa appearance dia dan juga shade of grey dia dekat dalam dalam MRI. Okay, yang ni pun ada juga saya letakkan sedikit comparison between CT and MRI. Tak apalah, yang ni you belajar lah, yang ni kan eksklusif, belajar eksklusif kan, so okay lah yang tu, dah tahu yang tu. So dalam abdomen and pelvis ni dia punya image dia ataupun sama, so saya tak perlu ulang untuk the anatomy. Cuma you tengok dia punya gambar, image, dan setiap image tu you mesti boleh beritahu sama ada dia T1 ke T2 MRI. Dan setiap image tu you try buat yang saya cakap tadi, name the examination yang ada lima perkara tadi. Boleh eh? So daripada abdomen sampai ke pelvis, and then pelvis pun dia ada male and female, saya letak kat sini untuk ni. Okay, disebabkan MRI ni dia ada tiga plane, multi plane, CT scan pun boleh multi plane, tapi image asal dia dalam axial sahaja kan, beza antara CT dengan MRI kan. Okay, CT scan ni dia punya image asal dia mesti in axial sahaja because dia ikut gantry kan. Macam MRI dia tak ada gantry, dia boleh, dia whole thing tu dia punya magnet ball macam tu kan. Jadi antara perbezaan dengan MRI dengan CT scan ni, MRI dia boleh buat in multi plane. You nak sagittal ke, you nak axial ke, you nak corona ke, you nak oblique ke, semua boleh. Okay, berbeza dengan CT scan, dia hanya boleh buat initial plane in axial, tapi you boleh buat reconstruction in any plane yang you boleh buat. Okay, of course recon image tu tak sama lah quality dia dengan image yang asal, tapi boleh nampak lah, boleh guna untuk diagnosis. Okay, so untuk MRI dia ada banyak plane, so saya masukkan juga plane corona plane untuk abdomen and pelvis ni ke dalam ni lah. Okay, so kalau nak tengok yang ni tadi, yang sebut tadi, yang masa kita tengok tadi kan, rectus abdominis masa kan, so yang depan sekali ni adalah rectus abdominis. Okay, dia punya organ kat dalam in corona, because CT tak tengok in corona kan, so MRI ada in corona. So dia punya image tu dia ada label kat sini, you boleh tengok and study lah punya image, dia punya all the organs. Okay, organs ni sama dah, you tengok organs ni. Okay,
Yang ni ialah ni, then ada corona pelvis and sagittal pelvis dan ada ada scalp kat tepi ni supaya boleh guide you tengok ni kawasan mana, ni kawasan mana eh. So, tujuan ni tujuan dia scalp. Alright. Ni MRI ada dia punya apa tu? Labeling dan ada jawapan dekat situ. So you boleh buat untuk self study lah eh. Okay. Jadi pun ada ada scalp kat sini juga. Yang saya letakkan supaya you tahu tu adalah level apa, kiri ke kanan ke, okay. Contohnya dekat corona ni, bila nampak kat situ, you tak tahu dah kiri ke kanan kan, tapi you boleh guna scalp. You boleh guna scalp ni untuk tengok dia punya, kalau dia punya level tu kat sini, dia punya tu image tu kat sini, so you tahu dia adalah kiri ke kanan, okay. Okay, contoh yang ni kan, contoh yang ni, dia punya ni berada di sebelah sini. Yang ni berada di sebelah sini. Jadi kita tahulah yang ni kawasan mana yang kita nak tengok. Okay. Selain daripada abdomen and pelvis, yang ni ialah MRA. MRA yang macam kita tengok tadi vaskular tadi. So dalam MRI, MRA sebenarnya kita tak perlu bagi kontras eh. Because kita belajar kan MRI kan. MRA, untuk MRA kita sebenarnya tak perlu bagi kontras sebab MRA tu sendiri dia detect flow. Bila dia detect flow, tempat yang ada flow dia jadi highlight. Okay, sebab itulah MRA tu dia lebih bila kita nak tengok vessel dalam MRI, kita buat MRA. Tetapi nowadays untuk MRA pun dia bagi juga kontras supaya dia punya kontras tu lebih cantik lah. Okay, yang tu you tanya dekat lecturer MRI lah kenapa dia bagi kontras dekat kan. So yang basic tu saya beritahu, sebenarnya MRA ni dia tak perlu bagi kontras because MRA tu dia punya protokol ataupun parameter dia tu dalam MRA dia boleh detect flow. So any part yang ada flow dia boleh detect dan dia boleh reconstruct jadi image macam ni. Okay. So yang ni basic tadi yang apa tu? Abdominal aorta tadi dia dah ada labeling dia untuk setiap satu tu. Okay. And then untuk MRA ni kita juga boleh buat macam ni lah, MRA untuk tengok kidney, tengok ni. Yang ni dalam kes MRA in transplant kidney, okay, dia dah tak ada kidney 12, so dia letak transplanted kidney dia dekat kawasan sini lah yang attach dengan untuk transplanted kidney buat MRA, senanglah boleh nampak dia punya kidney. So this is the kidney in transplanted kidney, MRA. Ada siapa-siapa nak tanya kat sini? Kenapa transplanted kidney letak kawasan ni? Kenapa tak letak sini? Siapa pernah tengok transplanted kidney case ataupun kat mana-mana lah you pernah tengok transplanted kidney? Tak pernah. Ini maksudnya kita akan letak di bahagian pelvis sebelah kanan ke sebelah kiri. Nah, kenapa? Agak-agaknya kenapa? Cuba fikir kenapa kenapa transplanted kidney biasa dia letak dekat sini? Anybody? Any idea? Tak ada? Tak pernah? Kalau kat letak kat sini senang tak nak operation nak buka ni, nak masuk kat sini, nak sambung vessel semua ni. Okay? Payahlah. Okay? Biasanya apa yang saya tahu, bila transplanted kidney so far memang doktor akan buat di kawasan sini. Okay? Because dia punya access to the artery ya, yang paling dekat lah. Okay, kat sini lah. Setengah-setengah tu mungkin dia ada kidney. Kalau dalam kes ni memang dua-dua dah tak ada, dia ada kat sini. Tapi setengah-setengah tu mungkin dia ada lagi kidney kat sini, tapi dia letak kidney ketiga because dua-dua kidney tak function, so dia letak kat sini. Biasanya transplanted kidney memang dia akan letak in private area dan dia punya, sebab dia punya vessel tu senang nak attach. Okay, itulah yang saya tahu untuk transplanted kidney. Okay.
Untuk urinary system, kita juga boleh buat MR urography, okay, mana kita boleh nampak dia punya flow, okay, dia punya flow, okay. Satu saya kata tadi MRA, MR, MRU, ni MRU lah, tadi MRA, ni MRU. So dia tak perlu bagi kontras because dia akan detect the flow kan, detect flow, so boleh nampak lah. Kalau ada penyumbatan ke, kalau ada kanser ke, apa-apa dekat kawasan ni, boleh boleh buat lah. Okay. Ini adalah appearance lah untuk MRU. Okay, tadi saya kata tadi yang blood supply tadi kan, so ada kat sini, saya dah masuk kat sini dah. Blood supply, demand and supply untuk GI vasculature. Okay, ni SMA, SMA supply sampai mana, IMA supply sampai mana. Okay, so yang ini pentinglah untuk vasculature of abdomen area. Okay. Alright, ini adalah saya punya reference. Nanti saya akan, next session lah dalam tutorial kali ni, saya akan buat quiz. Yang untuk hari ni punya abdomen and pelvis, quiz saya akan buat dalam masa beberapa hari ni. Nanti saya akan bagi link lah, mungkin saya akan buat Google link lah, sebab setiap lecture tu memang kena bagi quiz untuk tengok you faham ke tak. Sebabnya yang respon kat sini pun beberapa orang saja kan. So jadi saya kena tahu kefahaman setiap orang, 49 orang ni, kena tahu kefahaman you all setiap ni. So macam mana nak uji, saya kena buat quiz. Okay. Jadi nanti buat revision, saya akan bagilah link untuk buat quiz tu. Untuk you punya revision sendiri, you boleh tengok dekat saya punya image-image yang tadi tu. Saya banyak ambil daripada yang ni lah, MRI Master. Ataupun you boleh masuk session anatomy ORG. Ada satu lagi website yang saya akan gunakan untuk revision dalam kelas. Dia interaktif. Nanti saya akan bagi link dia. Dia adalah merlis.org.com. Nanti saya akan buat yang tu. Okay, untuk setiap ni mungkin next time start tu kita akan buat yang tu dulu lah. Okay. So ada apa-apa soalan setakat ni? Dalam test gambar tu dia cut dekat level mana-mana. Okay. Dalam kelas, sebab tu saya bagi kat sini level saya akan bagi, saya dah bagi you punya image tu ke correlate dengan level mana-mana kan. Jadi dalam exam you yang kena tahu level tu level mana. Okay, sebab tu bila saya letak gambar contohnya CT scan at the level T12 tu, saya suruh you level vertebra tu level ke berapa. Okay, contoh macam ni kan, saya suruh you label kan vertebra tu level ke berapa. Dia untuk setiap level tu, slice tu, dia ada significant ataupun dia ada clue dia kat situ. Okay, contohnya kalau T12, apa clue dia kalau you nak tengok T12? Okay, apa clue kalau you tengok T12? Kalau dekat level T12, apa clue dia kat situ? Apa dia punya petunjuk dia kalau level T12? Ada? Silat trunk. Silat trunk. Okay. Level L1 ada apa? Kalau level L1 ada apa? L-A. Yeah. So kalau you dapat gambar macam ni, silat axis ataupun gambar yang lebih kurang macam ni, tentunya you akan nampak the liver kat kawasan sini, you boleh nampak stomach, you boleh nampak part of ni. So dia ada level T12 lah, you akan nampak dan dan juga dia punya silat trunk. Kalau silat trunk tak nampak pun, kalau kawasan kat sini, so dia akan correlate. Dia macam tak lari banyak lah kalau you kata T12 ke macam tu pun dah bagus lah. Okay, tapi janganlah lari sangat. Contohnya T12L1, so you akan nampak macam ni, you akan nampak part of kidney, you boleh nampak pancreas. Okay, kalau L1 pula you nampak apa? You nampak kidney because hilum of kidney tu dekat L1L2 kan, hilum of kidney. Hilum apa maksud hilum? Yang dekat vaskula semua-semua yang masuk tu kan, middle of kidney hilum tu. So bila you nampak hilum, you tahu dah L1 ataupun L2. Kalau dekat atas macam ni, you tak nampak hilum, ni bukan hilum, ni dekat atas lagi. Okay,
So you yang kena decide, you yang kena beritahu level tu kat mana berdasarkan apa organ yang you nampak. Okay. Maksudnya gambar putih tu tak ada lari lah kan. Apa maksud gambar putih? Oh, gambar putih tu tak ada. Gambar putih maksudnya yang ni. Yang ni tak ada lah. Okay. Yang dia punya, yang saya letak dekat kiri ni, okay, dia punya level ni memang tak ada lah sebab kita nak you tahu tu level berapa. Sama juga gambar ni. Yang ni illustration supaya kita senang nak tengok. Daripada yang kita tengok tu, kita dia ada di warnakan yang biasa-biasa tu. Tapi dalam dalam real imaging, tak ada gambar benda ni. Ini hanya untuk kita punya guideline. Okay. Lagi soalan? Okay. Yang untuk ni saya memang tak sempat nak buat apa tu. Siapa saya tak dengar? Irman lah. Ada ke Irman? Okay. Saya off record sekejap Irman lah. Saya tak nampak Irman lah. Tak dengar Irman hari ni ke ada? Partisipan semua berapa? Saya tak check. Siapa boleh saya, siapa boleh tolong saya apa tu? Ambil attendance. Just in case. Siapa pernah buat hari tu siapa? Ira eh? Ira. Ira boleh tolong? Ira tolong tengok, tolong ambilkan the all the participant name kat situ. Apa jadi kepada Irman ni? Saya senyap jari ni tak ada Irman. Okay, tolong SS nanti yang jaga saya.